A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Goat. H. Hen. I. Ice cream. J. Juice. K. Kite. L. Lion. M. Mango. N. Nose. O. Orange. P. Parrot. Q. Quran. R. Rose. S. Sun. Tap. U. Umbrella. V. Van. W. Watch. X. X-ray. Y. Yellow. Z. Zebra. Subscribe for more videos.